Inisiatif pemberian bantuan prihatin Pahang BPP dan pelbagai bantuan lain yang diwujudkan oleh kerajaan negeri merupakan tanda ingatan pihak kerajaan terhadap rakyat. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Luar Bandar dan Hal Ehwal Orang Asli Negeri Pahang Yang Berhormat Dato' Abdul Aziz Haji Mat Kiram berkata, BPP yang diberikan oleh kerajaan adalah menyeluruh dan semua pihak dapat menikmati bantuan yang diperuntukkan. Walaupun tak banyak, tetapi dapat kita merasa. Banyak sikit, nombor dua. Tapi ingatan daripada pimpinan Yang Berhormat Dato' Sri Menteri Besar kan, kepada kita, agar kita lebih, orang kata, bersemangat lagi untuk menjalankan tugas kita di kawasan masing-masing lah. Khususnya penggerak masyarakat orang sendiri. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan pada program penyampaian peruntukan khas Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang dan Bantuan Prihatin Pahang tahun 2021 di Masjid Sultan Abu Bakar Rauk. Hadir sama ialah Ahli Dewan Negeri Dong Yang Berhormat Datuk Seri Chahirudin Abdul Muin, Ketua Penolong Pengarah Dakwah Tuan Haji Muhammad Fadli Mat Saman, Ketua Penolong Pengarah Pengurusan Masjid dan Surau Encik Ahmad Nizam Abdul Manan dan Pemangku Pegawai Agama Islam Daerah Raub Ustaz Ahmad Zaharuddin Muhammad Alias. Pada program itu, sebanyak 74 masjid dan surau telah menerima sumbangan jubah kepada imam-imam, manakala sebanyak 23 orang menerima insentif bagi pengusaha kantin dan dewan makan bagi Sekolah Menengah Agama Negeri SMAN. Sementara itu, seramai 8 orang menerima bantuan khas keuangan kepada Penggerak Masyarakat Orang Asli PMOA dan Penyelaras Pembangunan Ihsaniah Masyarakat Orang Asli PEPIMA, dan seramai 6 pelajar turut menerima insentif kecemerlangan sijil pelajaran Malaysia SPM 2020.